Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pihak Kaizen kerana menyediakan platform ini untuk kita berkongsi ilmu. Di sini saya Dayang Suhaila binti Abdul Rahim dan sahabat saya Puan Nurhayati binti Ahmad akan membentangkan jadual penulisan kami iaitu tahap penerimaan Kemilifla dalam komuniti setempat satu tinjauan awal. Semua sedia maklum bahawa seluruh dunia tidak terkecuali Malaysia menghadapi masalah pandemik COVID-19. Terdapat pelbagai masalah yang timbul di antaranya ialah masalah hilang pekerjaan, masalah ekonomi dan juga masalah penggunaan sumber dalam dan juga sumber luar. Justeru itu, komuniti perlu kreatif dalam mencipta ruang dan peluang menggunakan sumber semula jadi yang ada. Bagaimana? Dengan mempelbagaikan produk berasaskan khazanah hutan Malaysia. Melalui mewujudkan permintaan melalui penawaran produk yang menarik dan berkualiti. Secara tidak langsung ia dapat menjana pendapatan dan juga meningkat ekonomi isi rumah. Malaysia kaya dengan sumber khazanah hutan alam. Di antara tumbuhan yang menarik minat penyelidik ialah ubi kembili. Tumbuhan ubi kembili ini merupakan sumber yang sangat terhad kerana ia hidup subur di musim tengkujuh sahaja. Penyelidik terdahulu telah menghasilkan produk berasaskan ubi kembili dengan mengolahkannya dengan bahan-bahan yang lain seperti mi, biskut dan hidrogen. Jadi, inisiatif penyelidik ialah menghasilkan bahan 100% daripada ubi kemili. Sebatian ini berbentuk serbuk dan kini kami membuat tinjauan awal penerimaan produk tersebut di komuniti setempat yang kita namakan produk Kemili Fla. Kemili Fla objektif ada dua. Yang pertama, mengenal pasti tahap penerimaan Kemili Fla dalam komuniti setempat. Yang kedua, mengenal pasti tahap pengetahuan komuniti mengenai ubi kemili. Skop kajian pada kali ini, yang pertama, ia memfokuskan kepada ubi kemili sahaja. Yang kedua, responden bagi kajian ini terdiri daripada 30 responden iaitu 15 orang peniaga makanan dan 15 pekerja di Spa Kecantikan sekitar Amanjaya, Sungai Petani. Yang ketiga, tempoh kajian dari Januari 2019 hingga Ogos 2020. Seterusnya, saya mempersilakan penyelidik kedua iaitu Puan Nurhayati untuk pembentangan. Sekarang kita beralih kepada konsep kajian yang telah digunakan dalam membangunkan produk ini. Kami menggunakan design thinking tools dalam menghasilkan produk Kemili Fla ini. Terdapat lima teras yang diketengahkan iaitu pertama, empathy, kedua, kenal pasti masalah, ketiga, pembentukan idea, keempat, penghasilan prototype dan kelima, fasa percubaan. Sekarang kita berada di fasa percubaan di mana kami mengagihkan sampel-sampel Kemili Fla untuk digunapakai oleh pengguna bagi mendapatkan maklum balas keberhasilan produk ini. Sekarang kita pergi kepada metodologi kajian. Kami telah menggunakan kaedah kuantitatif dan juga kualitatif di mana terdapat seramai 30 orang responden yang telah dipilih di kawasan pusat Bandar Aman Jaya. Setiap responden diberikan satu paket dan satu botol Kemili Fla yang beratnya 150 gram. Responden menerima arahan penggunaan dan borang soal selidik telah diberikan selepas 3 hari penggunaan produk tersebut. Ini merupakan dapatan kajian yang telah didapati daripada sampel yang telah kita edarkan. Responden terdiri daripada 15 orang penjual makanan dan 15 orang pekerja spa kecantikan. 43% daripada responden berusia di antara 26 sehingga 35 tahun. 93% tidak pernah melihat produk ubi kemili di pasaran. 7% lagi tidak pasti. 70% tidak pernah mengenali apakah itu ubi kemili. 83% bersetuju produk Kemili Fla sesuai digunakan sebagai ejen pemekat dan 87% lagi responden bersetuju ia digunakan sebagai skrap muka. Namun begitu, 60% berpendapat Kemili Fla perlu lebih kreatif penggunaannya dalam masakan.
67% memilih pembungkusan menggunakan botol berbanding dengan paket plastik. Sebagai kesimpulannya, pada penyelidikan yang sebelum ini, Kemiliflu telah menjalani ujian makmal. Kini, para penyelidik mengkaji kebolehpasaran produk tersebut dalam komuniti setempat. Ia merupakan cetusan idea bagi mempelbagaikan produk berasaskan tanaman tempatan di samping memberi peluang kepada generasi baru dalam mengenali tumbuhan bernama ubi kemili. Di awal kajian, Kemiliflu masih memerlukan pembangunan dan penyelidikan dari aspek ketahanan produk, kesesuaian penggunaannya dan juga pelabelan. Untuk penambahbaikan juga, penyelidik mensarankan supaya produk ini dapat dipatenkan serta dikomersialkan kepada masyarakat umum. Sekian, terima kasih dari kami.